kegembiraan seorang kanak-kanak berusia 3 tahun menghabiskan cuti hujung minggu bersama keluarganya berakhir tragedi apabila dia ditemui lemas selepas terjatuh daripada sebuah rumah bot berhampiran AAF terjun Sungai Lasir. Tasik Kenyir, di sini, dalam kejadian kira-kira jam 8.20 malam tadi, mangsa Muhammad Al-Fatih Muhammad Airul Aiman dilaporkan lemas selepas terjatuh daripada rumah bot yang disewa ahli keluarganya. Ketua Polis Terengganu, Datuk Rohaimi Mat Isa, berkata siasatan awal mendapati ketika kejadian bapa mangsa, Muhammad Airul Aiman Muhammad Arifin, 30, sedang mengambil wuduk untuk menunaikan solat isyak. Sebelum dimaklumkan anak bongsunya terjatuh ke dalam tasik itu, beliau berkata, kejadian menimpa mangsa disedari pekerja rumah bot berkenaan yang segera terjun untuk menyelamatkan kanak-kanak itu. Mangsa ditemui kira-kira 10 minit kemudian berada dalam keadaan tidak sedarkan diri. Sebelum diberi bantuan pernafasan, mangsa kemudian dibawa ke jeti Pengkalan Gawi. Sebelum sekali lagi diberi bantuan pernafasan oleh anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM. Namun keadaannya masih sama. Pegawai perubatan yang tiba di jeti itu jam 10.48 malam mengesahkan mangsa sudah meninggal dunia. Sebelum mayatnya dibawa ke Hospital Hulu Terengganu, HHT, untuk tindakan lanjut, katanya ketika ditemui. Difahamkan, mangsa yang tinggal di Kampung Telaga Daeng, Kuala Terengganu bersama ahli keluarganya berlepas dari jeti Pengkalan Gawi untuk bermalam di air terjun Lasir. Kira-kira jam 3 petang, terdahulu, Rohaimi melakukan pemantauan prosedur operasi standard SOP di kawasan Tasik Kenyir. Beliau turut mengingatkan orang ramai, terutama ibu bapa untuk memberi perhatian lebih kepada anak ketika berada di kawasan rekreasi terutama membabitkan air.